Assalamualaikum, selamat sejahtera, selamat menyaksikan rancangan kami baik ini bersama dengan saya, Randy Riki, pengacara anda sehingga jam 3 petang ini. Apa khabar di luar sana? Pastikan anda terus setia bersama dengan kami di TV1 dalam rancangan kami baik ini. Di awal rancangan, hari ini kita akan terbang bersama dengan seorang juruterbang kita pada hari ini. Kan kalau mau bercakap mengenai keindahan, inilah masanya. Keindahan berada di awan dan biru. Okey, bersama dengan Sofia Lina William. Apa khabar? Baik, apa khabar? Sentiasa sihat. Melihat senyuman itu pun saya sihat dah. Okey, boleh bersama dengan Sofia pada hari ini. So, boleh ceritakan sedikit mengenai latar belakang. Siapa sebenarnya Sofia Lina William? Silakan. Boleh. Nama saya Sofia. Biasa orang panggil Sofia atau Sofi juga. Umur tahun ni 23 tahun, lahir dan membesar di Kota Kinabalu, Sabah. Kampung keluarga saya dari Papar, Sabah. Dan sekarang saya graduate ataupun pelajar pelatih dari Layang-Layang Flying Academy. Itulah di hari ini memang kita akan terbang bersama lah ya. Tapi sebelum itu kan pastinya pada hari ini kan kita dah bercerita sebelum kita melangkah dengan lebih jauh. Nak bertanya jugalah kepada Sofia pada hari ini, susah tak nak menerbangkan sebuah helikopter? Dan nak tahu sikitlah macam mana terdetiknya minat Sofia dalam bidang penerbangan, terutama sekali helikopter ni. Dan dikabarkan juga ayahanda anda merupakan seorang jurnalis di USA, Amerika Syarikat. Dan disebabkan penulisan ayahanda kepada Sofia, timbul minat daripada Sofia sendiri untuk terbang. Silakan. Betul. Okey, soalan pertama yang susahkah tidak untuk membawa helikopter? Jawapannya memang susah untuk bawa helikopter, sebab bila kita buat satu penerbangan tu, kita kena ambil tahu beberapa faktor yang akan mempengaruhi penerbangan itu. Sebagai contohnya, arah dan kelajuan angin, cuaca pada masa itu sesuaikah tidak untuk penerbangan itu, ataupun halangan yang ada seperti bangunan-bangunan, kabel elektrik. So, semua faktor-faktor itu kena diambil consideration. Tetapi dengan adanya latihan dan bimbingan daripada instruktor, perkara ini bukan mustahil. Jadi boleh dibuat. Untuk for my case, instruktor yang mengajar saya dalam menerbangkan helikopter ini namanya Captain Kalai. Beliau selalu pesan dengan saya, perkara yang paling penting dalam menerbangkan helikopter adalah selalu untuk fokus menerbangkan helikopter dalam apa-apa jua situasi ataupun keadaan yang kami berada time itu. Okay. So untuk latar belakang macam mana ada yang minat ni. So ada dua perkara. Yang perkara yang tadi sudah dicakap, ayah saya seorang jurnalis dulu di Amerika Syarikat. Jadi bila di rumah kadang-kadang nampak surat khabar yang dulu-dulu dia buat tentang penerbangan helikopter ataupun kapal terbang. Di sana macam ada yang minat macam apa yang penerbangan ni. So the second thing is saya minat untuk masuk ke hutan, pergi pedalaman, jumpa orang kampung. So in my head is macam mana mau buat semua ini, timbullah helikopter dalam minat saya. Jadi dari situ lepas SPM, saya pergi ke Sabah Flying Club untuk mengetahui apa lagi lebih lanjut yang saya boleh tahu dalam industri aviation ni. Dari situ saya juga dapat kerjaan daripada Sabah Flying Club untuk mendapat lesen private pilot license. Seterusnya melanjutkan pelajaran saya di Layang-Layang Flying Academy untuk mendapat commercial pilot license helikopter. Itulah dia, jauh perjalanan tu. Ya, jauh juga. Kan, tapi nak tahu juga ketika berada di atas kapal berdiri atas helikopter tu kan, melihat pemandangan dan sebagainya. Apa perasaan berada di atas tu? Jadi seolah-olah kita seperti seekor burung yang sedang terbang berkicauan di udara kan? Betul. Jadi apa perasaan berada di atas tu? Okey. Perasaan ketika kami menerbangkan helikopter di atas, pemandangan dia memang cantik dan berbeza daripada apabila kita di on ground. Tetapi walaupun we want to appreciate the view, at the same time kita juga ada tanggungjawab untuk sentiasa berwaspada untuk
maintain good situational awareness at all time during penerbangan tu untuk jaga semua orang berpeluang untuk melihat apa yang saya lihat dari atas sebab betul-betul cantik, terutamanya Sabah. Ya, kan Sabah memang jadi cantik. Memang kan? cantik. Dan pengalaman bertugas lah. Mungkin ada sebelum ini ada misi-misi yang diikuti oleh Sofia sendiri, dalam contoh misi bantuan dan sebagainya. Boleh Sofia terangkan? Boleh. Walaupun saya tidak begitu banyak berpengalaman, tetapi sebab saya berkawan dengan kawan-kawan yang juga dalam bilang helikopter ni, jadi mereka selalu bawa saya untuk masuk misi bantuan, terutamanya di Sabah. Sebagai contohnya, grup ini namanya Layang-Layang Helikopter Alumni, terdiri daripada 5 orang, Kapten Shadon, Kapten Amirul, Kapten Nazim, Kapten Matthew dan saya sendiri. Jadi misi yang pertama yang kami pernah buat adalah tahun lalu PKP pertama dilaksanakan di negara kita. Jadi time tu memang banyak orang terjejas dengan PKP ini. Jadi kami macam cari siapa yang perlu pertolongan, dan terjumpanya 2 kampung di Penampang yang terletak di hutan simpan dan tidak mempunyai road access. So, kalau diorang mau pergi pekan yang terdekat pun kena berjalan kaki selama 7 ke 8 jam macam tu. Jadi, kami pun membuat donation drive daripada kawan-kawan, daripada keluarga untuk mendapat sumbangan supaya kami boleh beli barang-barang keperluan untuk hantar ke 2 kampung itu. Dan juga dengan adanya sponsor atau tajaan flight dari Layang-Layang Group, dapat juga misi itu dilakukan. Itulah dia kan. Sebenarnya kalau nak membuat misi bantuan ni bukan terletak pada satu pihak saja kan. Betul. Kita berganding bahu. Baiklah. Dan siapakah yang memberi sokongan dari awal sebenarnya pembabitan? Mungkin apa kata-kata yang paling Sofia ingatlah daripada mereka yang memberikan kata-kata sokongan ni? Silakan. From the first day macam tu, ayah saya selalu beritahu kepada saya dan adik-beradik saya untuk selalu buat apa yang kita minat. So, bila kita buat apa yang kita minat, itu benda tu tidak akan susah untuk kami bila contohnya kami masuk kerjaya yang apa yang kita minat, we will enjoy what we do. And tidak juga lupa dengan ibu, adik-beradik saya atau orang-orang sekeliling yang selalu memberi kata-kata semangat dan kata-kata dorongan selalu. Dan kata-kata semangat yang selalu saya pegangkan pada mana-mana saya pergi pun bahasa English, when there's a will, there's a way. So, walaupun dalam contohnya, walaupun helikopter punya kos ataupun apa-apa kerjaya yang kami ambil, memang betul ada banyak cabaran atau halangan. Tetapi kalau ada semangat yang tinggi, minat yang mendalam, benda tu tidak mustahil, confirm boleh dapat. Itu dia. If there's a will, there's a way. Jika ada kemauan, di situ ada jalan, ya. Dan di mana di kawasan di Sabah ni yang ingin Sofia kunjungi lah? Mungkin dah pergi semua ke? Sudah pergi semua? Belum semua. Most places. Tapi, okay. Memang impian saya adalah untuk travel, especially everywhere dekat Sabah ni. Sebab Sabah cantik sangat kan. And it's my hometown. Tapi kalau cakap pasal helikopter, memang banyak tempat-tempat lain yang saya belum pernah pergi. Terutamanya tempat-tempat yang tiada road access. So, memang untouched by buildings atau apa-apa. So, memang tempat-tempat tu saya memang hendak pergi. Tetapi kalau mau cakap satu tempat yang betul-betul saya mau pergi ada Pensiangan. Pensiangan. Okey, orang-orang Pensiangan nantikan ya Sofia ke sana. Dan akhir sekali sampai ke penghujungnya Sofia, dan pesanan kepada mereka yang ingin menceburi bidang ni lah, terutama sekali pada kaum wanita kan, perempuan di luar sana yang macam setelah melihat Sofia, melihat rancangan kami ini macam ada semangat nak menjadi seorang juruterbang tu. Mungkin ada pesanan untuk mereka di luar sana? Ada untuk kepada orang-orang ataupun remaja dan generasi yang muda di luar yang ada minat yang sama-sama saya ataupun kerjaya apa-apa pun dalam bidang politik, ekonomik, sports, apa-apa pun bidang yang kami masuk, perlulah yang kita minat supaya tidak susah untuk kita. And buatlah kerja tu dengan ikhlas dan jangan putus asa dan selalu for me, I hope our generation akan belajar untuk give back to the community.
Okey. Bermakna apa-apa saja kita lakukan, pastikan kita boleh menyumbang semula kepada masyarakat. Satu kata-kata yang cukup baik ya, memangkin semangat juga kepada kami sini, terutama sekali saya di sini. Baiklah, jika saya menjadi seekor burung, pastinya saya akan menikmati keindahan yang berada di langit sana. Okey, alright. Terima kasih kepada Lina yang bersama Sofia Lina pada hari ini, yang bersama-sama dengan kita pada hari ini. Baiklah, dan untuk seterusnya ni kita akan bersama-sama dengan para penonton di luar sana untuk sama-sama kita ikuti segmen Aktif Bah, dan pada hari ini cukup istimewa bersama dengan Jomini Ajim. Apa sebenarnya pengisiannya? Jom sama-sama kita saksikan.